Terima kasih. Mini blok atau Lego kini bukan sekadar alat mainan, malah ia diinovasikan sebagai aksesori fesyen. Bermula dengan minat mengumpul Lego, seorang pereka grafik, Amir Effendi Abdul Rahim, menjadikan hobinya itu sebagai punca pendapatan dengan berjinak-jinak dalam perniagaan aksesori unik ini. Ikuti laporan disediakan. Nama saya Amir Effendi bin Abdul Rahim. Saya company saya ialah LH Craft and Design dan brand saya ialah Let God Play Well. Dan barang yang saya jual kan ialah Lego accessory. Pada mulanya memang saya minat Lego daripada kecil. Okay, tapi sebab masa tu kita tak ada duit kan. Jadi dan sekarang bila dah berkeluarga ni adalah duit sikit untuk menjinak dengan kembali dengan permainan ni lah. So lama-lama tu, lama kelamaan, saya rasa macam benda ni boleh advance, boleh pergi jauh. Saya mula daripada aksesori wanita dulu. Seperti pintu dong, earring, hair clip, cekak, rambut, brooch. Kan? Dan lama kelamaan, dia saya dah dapat idea lagi banyak. Dan sekarang saya dah buat butang baju Melayu. Okay, pada mula-mula saya meniaga kabut sel. Okay. So dari situ saya dah dapat pengalaman lah untuk meniaga. Dan lama kelamaan bila saya rasa online ni lebih luas daripada kabut sel. Sebab kabut sel mungkin seminggu sekali, tapi lebih online tiap-tiap hari. And so kita boleh update gambar kita setiap produk yang kita buat, setiap satu kita boleh update gambar setiap-tiap hari. Sejak daripada tahun 2013 kan, mulakan dengan earring, pintu dong. So sampai sekarang saya sudah lebih 40 jenis item yang saya dah buat menggunakan Lego. Okey, pada usahawan baru di luar sana, kalau nak buat kerja kecilan ni kena sungguh-sungguhlah. Kalau nak buat, biar buat betul-betul, buat sampai ada target. Kenapa kita nak meniaga? Untuk majukan diri sendiri ke, untuk meluaskan lagi pasaran produk kita ke, kan kita kena ada target.